Pagi ada ekor. Ah, ada di rumah sakit sebab ini seorang kena Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa bi asrarihi wa bi amrihi wa al-'alamin. Wa kadha yastahilu 'alayhi ta'ala alla yakuna qa'iman bi nafsihi bi an yakuna sifatan yaqumu bi mahallin aw yahtaju ila mukhassisin. Dan demikian lagi mustahil atas Allah Ta'ala bahawa adalah ia, tiadalah ia berdiri dengan sendirinya. Dengan bahawa adalah ia itu sifat, bahawa Tuhan itu sifat, yaqumu bi mahallin, yang ada pada tempat, yakni ada pada zat. Ataupun dengan makna Allah berhajat, Tuhan itu berhajat kepada mukhassis yang mencipta, pencipta. Qawluhu wa kadha yastahilu alaihi ta'ala an la yakuna qa'iman binafsihi ila akhirihi. Al-wawu wa kadha dakhilatun ala yastahi, masuk di atas yastahil sebelum ni. Masuk di atas yastahil. Mana masuk di atas saya? Masuk di atas yastahil yang lepas tu. Wa kadha yastahil. Ay wa yastahilu kadha. Ha, gitu. Wa dakhilatun ala yastahil. Ay wa yastahilu kadha-kadha lah. Jadi wa itu masuk pada yastahil. Wa taqdir, takdir kalamnya, wa yastahilu alaihi ta'ala an la yakuna qa'iman kadha. Bahawa mustahil atas Allah Ta'ala bahawa tidak ia berdiri dengan sendirinya. Seperti itu, mustahil seperti itu. Tuhan, mustahil Tuhan tak berdiri dengan sendirinya. Mustahil seperti itu. Mana? Ai mithlu dha. Kadha tu mithlu dha. Kadha ai mithlu dha. Kahara tashbih kan? Mustahil seperti itu. Itu apa? Dha ya'ni mithlul madhkuri, iaitu seperti yang tersebut dahulu, minal adami wal huduthi wa ma ba'dahuma, dan barang yang setelah daripada keduanya. Jadi sebagaimana mustahil Allah Ta'ala itu bersifat dengan Adam ataupun huduth, maka mustahil atas Tuhan tidak berdiri dengan sendirinya seperti hak tadi. Kadha, faham eh? Seperti yang tersebut dulu lah. Begitu juga alla yakuna qa'iman tu mustahil. Wa kadha yuqalu fima ya'ti, begitulah dikatakan pada barang yang akan datang. Samalah i'rabnya, kadha kadha yastahil, itu i'rab gitulah. Ai kal madhku, ai wa yastahilu alai kadha, contoh alla yakuna wahidan kal madhku. Habis. Ini dari segi i'rab dia tu. I'rab. Wa taqabu baina dhalika wa baina al-qiyam bin nafsi. Sekarang ni nak bincang aspek lawan dia tu. Berlawanan. Kan ni mustahil kan? Yang lawan bagi wajib. Okay. Wajibnya qiyam bin nafsi. Lawannya dan taqabul. Berlawan antara demikian itu demikian mana? Allah yakuna qa'iman bi nafsihi tu, dan dengan al-qiyam bi nafsi, iaitu sifat yang wajib dan sifat mustahil, lawan ni minattaqabuli baina syai'i wa naqidihi, ialah dari segi berlawan antara satu dan nafi dia. Maksudnya jelas lah.
qa'iman bi nafsihi la yakunu qa'iman bi nafsihi. Tambah lain. Jadi orang panggil taqabul naqidain. Naqidain. Ha ni naqid kepada satu lagi. Ya, yeah. Kama huwa zahir. Sebagaimana zahir. Ni jelas. Wajib qiyamuhu bi nafsihi mustahil la yakun qa'iman bi nafsihi. Naqid dia lah. Awak datanglah arah nafi. Wa yu'tarabu 'ala al-musannifi bi anna qawlahu, dan di'tirad di atas musannif bahawa perkataannya wa kadza yastahilu 'alaihi ta'ala huna, perkataan musannif wa kadza yastahilu 'alaihi tu di sini wa fi jami'i ma sayakuru, dan pada seluruh apa yang akan disebut nanti. Ha, kalau tengok wa kadza yastahilu kan, ha, sebelum ni ada tak wa kadza? Ha, tak ada lagi kan, tak ada lagi. Ha, wa hiya addadul 20 alula, wa hiya ada ni ya dak. Okey, kemudian wa kadza yastahil. Okey, di'tirad di atas musannif, perkataan musannif wa kadza yastahilu 'alaihi ta'ala di sini dan pada yang akan datang disebutnya nanti, ha, wa kadza yastahilu 'alaihi ta'ala ayyakuna wahidan. Ha, dak. Lepas tu apa ni? Alla yakuna wahidan. Wa kadza yastahilu 'alaihi ta'ala al-'ajzu 'an mumkinin ma. Ha. Perkataan dia itu aujaba adama anna qawlahu qawlahu jadi isi anna, aujaba jumlah fi'liyah tu duduk jadi khabar anna qawlahu tadi tu aujaba adama mutabaqatil khabari lil mubtada'i, memberi faham. Aujaba memberi wajib, makna memberi faham, mewajibkan, mewajibkan menjadikan, gitulah dengan ambil faham maksud lain pula. Aujaba makna mewajibkan atau menjadikan adama mutabaqatil khabari mubtada, menjadikan tak sama khabar dengan mubtada, tak mutabaqah, tidak mutabaqah, tidak sebanding. Mana dia? Jadi tak sebanding lah. Mubtada dengan khabar jadi tak mutabaqah, tidak banding, tidak sebanding, tidak seganding. Fi qawlihi pada perkataan musannif tu wahiyal adamu. Wahiyal adamu. Okay. Jadi mana mubtada ni? Ha? Mubtada ni mana mubtada ni? Mubtada ni mana? Hiya tu. Hiya. Jadi tak sama. Sebab hiya tulian dhamir allazi huwal mubtada. Kerana dhamir yang adalah dia, ia dhamir tu mubtada. Aidun lil 20 sifatan. Kembali kepada 20 sifat. Kembali pada 20 sifat. Kan tengok, kalau kita tengok matan, kalau tengok matan sebelum ni, tengok pada matan. Wa mimma yastahilu fiha ta'ala 20 sifatan, 20 sifat. Wa hiya addadu 20 alula. Wa hiya, hiya tu kembali pada 20 sifat. Jadi hiya kata dhamir tu mubtada. Pada hiya itu merujuk pada 20 sifat. Tapi merujuk pada 20 sifat. Ma'adhalika lam yadhkur minha illa arba'atan. Tetapi musannif tidak sebut daripada 20 kecuali 4 sahaja. Mana 4 sahaja? Wahiyal adam wal khudusu wa turubul adami wal mumathalatuhu lil hawadithi. 4 itu. Wa kadza yastahitu ayat baru lah tu. Tadi kata hiya, bila kata hiya kembali pada 20. Sekarang ni sebut 4. Wa kadza yastahidu ayat baru. Jadi tak ambil 20 ha. Tak mutabaqah khabar dengan mubtada. Ha, faham? Kama la yakhfa, sebagaimana tidak sunyi. Ha, itu i'tirad yang didatangkan
Apa jawapan dia? Ada jawapan dia. Wayujabu, dan dijawab. Bi anna fil kalami hazfan. Dalam kalam mustanya itu ada hazaf. Kena takdirlah. Kena takdirkan. Wa taqdiru wa hiya al-adamu wal huduthu ila akhir ma taqaddama. Kena takdirkan. Adam disebut Adam, hudus turul Adam, umatul guru hadis dan lainnya. Ila akhir ma taqaddama. Itu sambunglah cukup 20 mustahil. Wa adamu qiyamihi ta'ala bi nafsihi. Wa adamu qiyamihi ta'ala bi nafsihi. Wa adamu kaunihi ta'ala wahidan ila akhir ma ya'ti. Pada akhir akan disebut nanti. Ini wa kadza yastahilu 'alai ta'ala alla yakuna qa'iman bi nafsihi, iaitu adamu qiyamihi bi nafsihi. Lepas tu wa kadza yastahilu alla yakuna wahidan, iaitu adamu kaunihi wahidan ila akhir ma ya'ti. Jadi walaupun tak sebut habis, jadi disebut sebahagian tu bukan makna banyak tu aja. Ditakdir hak lain. Yang tidak disebut tu ditakdirkan. Jadi cukup jugalah. Cuma bahagian tu disebut empat dulu, hak lain tu ditakdirkan. Jadi mutabaqah lah. Okey. Mana kita kata bahawa mutabaqah itu, bahawa ditakdirkan, boleh takdir itu bi qarinati qawlihi. Kerana ada qarinah, ada dalil bukti perkataan musannif. Wa kadza yastahilu alaihi ta'ala ila akhirih. Begitulah mustahil atas Tuhan diam. Itu jadi makna musannif masih berbicara berkaitan dengan sifat mustahil. Tak disebut pak ni, hak lain tu sebut ke diamlah. Wa qad taqaddama nadhiru dhalika i'tiradan wa jawaban, dan telah terdahulu nazir bandingan demikian itu, i'tirafnya, bangkangannya dan jawapan terhadap bangkangan itu pada kata musannif inda qawlihi thumma yajibu lahu ta'ala sab'u sifatin tusamma sifatil ma'ani fatanabbah. Mana perbincangan dulu, pada awal perbincangan sifat wajib, sifat ma'ani kan, ia datang dengan thumma. Thumma menunjukkan seakan taghayur, ada perbezaan. Padahal bilang 20 tapi dah cukup lagi. Tak cukup lagi kat mana? Thumma sab'u sifatin tusamma sifatin ma'nawiyah. Sifatil ma'ani tu lah. Tusamma sifatil ma'ani. Pada muka surat, pada muka surat 20, tu 23. 23. Orang ni 46. Ini bincang dah situ. Bincang dah situ. Waktu rida ala musannih bi anna qawlahu yajibu lahu ta'ala aujaba adamu mutabaqati khabari mubtada fi qawlihi wa hiya al-wujud ila akhirih li anna dhamir alladhi huwa mubtada a'idun ala al-20 sifatan wa ma'a dhalika lam yadhkur minha illa sita sifatin kama qala fahadhi sita sifat wa ujiba bi anna fil kalam hazfan wa taqdir wa hiya al-wujud wal qidam wal baqa ila akhir ma taqaddama wal qudrat wal iradatu wal ilm ila akhir ma ya'ti. Jadi sebut sebahagian, hak baki tu sebut lepas ni lah. Jadi kalam tu dah putus seakan-akan pengiraan mutabakah, dikira mutabakah antara khabar dengan mutadah. Boleh eh? Amin. Tak pandang kau awal ikhtirak. Ha? Kau ikhtirak ke dalam barang ni kau. Ha? Habis kan eh? Kemudian kata ni fatanabbah, maka perhatikanlah kamu, ambil perhatian. Qawluhu bi an yakuna ila akhirih bi an yakuna sifatan yakumu bi mahallin. Bi an yaku taswirun lin nafyi la lin manfi. Bi an yaku ni taswir. Jadi ba tu harfu taswir. Nak taswir, nak gambar, nak rupakan pada masalah benda ni. Bi ayyaku ni, jumlah ini taswir lin nafyi la lin manfi. Mentaswirkan bagi penafian, bukan yang dinafi.
Oh, ni budak tu. Mentaswirkan nafi tapi bukan manfi. Nak mentaswirkan penafian bukan yang dinafi. Apa yang penafian itu, apa yang dinafi? Ha? Apakah penafian? Nafi, kita panggil penafian. Apa yang dinafi? Sikit je beza. Sikit je beza. Manfi tu kena isi apa tu? Ha? Isi alam ke isi domain? Ha? Manfi. Isi fa'il ke masdar? Ha? Mana? Jawab? Depan jawab pula kalau tak. Jawab? Mana? Si fa'il ke masdar? Ikram mana? Ha? Fa'il tak sabar? Dia main sabar-sabar lah. Ha? Ha? Apa dia? Isim? Isim maaf. Oh. Bukan isim fa'il ke masdar? Isim maf'ul. Man. Asalnya manfuyun. Banyak elah lah. Asal manfi nafiyun. Man maf'ulun. Man fuy. Fuyun. Buang-buang. Tiga ya. Manfiyun. Isim maf'ul. Jadi nafiyun masdar adalah manfi isim maf'ul. Jadi bi ayyakun ni taswir bagi nafi, bukan taswir bagi yang dinafikan. Okay, nafi di sini mana ni? Nafi di sini. Nafi di sini ialah perkataan musannif ayyaku alla yakuna qa'iman bi nafsi. Itu nafi. Jadi bi ayyakun itu menerangkan bagi kata musannif, menerangkan bagi nafi, yakni kata musannif alla yakuna qa'iman, bahawa bukan, bahawa tiadalah Tuhan itu berdiri dengan sendirinya. Apa, apa maksud tiada Tuhan berdiri dengan sendiri? Iaitu tidaklah dia sifat. Jadi taswir bagi nafi, bukan taswir manfi. Apa itu manfi? Manfi ialah adamu qiyamihi. Adamu qiyamihi bin nafsi. Adamu qiyamihi bin nafsi, itu manfi dia. Jadi penafian tu Allah yakun. Hasilnya yang ternafi tu adamu qiyamihi. Adamu qiyamihi bin nafsi, itu manfi. Benda kecil je. Tak, kalau ikutnya lazim berlazimi. Ha, tapi dia nak nak supaya mutabakah. Taswir. Taswir biar yakuna sifat, biar kena kepada kepada jumlah nafi. Alla yakuna qa'iman bin nafsi. Walamma jara. Walamma. Tatkala walamma jaral musannifu, dan tatkala telah berjalan berlaku musannif fima taqaddama, pada barang yang telah lalu, ala tafsiri qiyamihi ta'ala binafsihi, dengan menafsirkan berdiri Allah dengan sendirinya itu bi'adami iftiqarihi ta'ala ilal mahal, dia tafsirkan dengan tidak berhajatnya Allah kepada mahal, kepada tempat, wa bi'adami iftiqarihi ta'ala ilal mukhassis, dan tidak berhajatnya Tuhan kepada mukhassis pencipta, kama huwa istilahun li ba'dil mutakallimin, sebagaimana itu yang menjadi istilah. Menjadi istilah ni makna apa yang istilah dengan maksud mastalaha alai, apa yang menjadi kebiasaan atau yang disepakati, apa yang disepakati li ba'dil mutakallimin, bagi sebahagian ahli kalam
wa huwa al mashhur, dan itu yang masyhur. Jaro, jaro ni arah apa? Jawab bagi lama tadi. Walamma jaro al musannifu fima taqaddama ala tafsiri qiyamihi ta'ala bi nafsihi bi adam iftiqarihi ta'ala ila al mahalli wa bi adam iftiqarihi ta'ala ila al mukhassisi kama huwa al istilahun li ba'd al mutakallimin wa huwa mashhur jaro. Jauh jawabnya. Maka berjalan juga musannif huna di sini. Maka berjalan musannif di sini ala taswiri adami qiyamihi ta'ala bi nafsihi bi kaunihi sifatan yakumu bi mahalli wa bi kaunihi yahtaju ila mukhassisin. Baru habis ayat. Jadi jaro tu jawab bagi jaro lama jaro pertama. Tak kala dulu masa kita bincang, dia bincang sifat wajib qiyamuhu ta'ala bi nafsihi, maksud apa? Ada muftiqarihi ila mahallin wa ila mukhassisin. Maka di sini pun dia tafsirkan juga hak mustahil. Mustahil lawan kepada qiyamu bi nafsi apa dia? Alla yakuna qa'iman bi nafsi. Maksud apa? Ya, maksud berhajat kepada sifat, berhajat kepada tempat dan berhajat kepada mukhassis. Hak dulu dah berhajat, hak ni berhajat. Dua. Jadi dua lawan dua. Tafsir qiyamuhu ta'ala binafsihi pada wajib dua kali. Mustahil tafsir qiyamuhu ta'ala binafsihi ataupun mustahil adamu qiyamihi binafsihi, tafsir pun dua. Maka di sini dia jara huna ala tasri qiyamihi ta'ala binafsihi biqaunihi sifatan yakumu bimahallin, bahawa ada dia sifat yang duduk pada tempat, yakni pada zat, dan juga dengan keadaannya berhajat kepada mukhassis. Dua lawan dua lah. Habis. Walau jara fima taqaddama ala tafsiri qiyamihi ta'ala binafsihi bi'adam iftiqarihi ta'ala ila al-mahalli faqat kama huwa istilahun li ba'dihim la jara. Jawab bagilah. Dan kalau telah berjalan musannif pada barang yang telah dahulu di atas mentafsirkan qiyamuhu ta'ala binafsihi dengan tidak berhajatnya Tuhan kepada tempat sahaja. Kalau ditafsirkan qiyamuhu ta'ala tu dengan satu makna, yakni Tuhan bukan sifat yang berhajat pada zat, ditafsir gitu, kama huwa istilahun li ba'dihim, sebagai menjadi istilah, yakni yang digunapakai oleh sebahagian ulama. Sebahagian ulama kata qiyamuhu binafsihi maknanya satu je, iaitu dia bukan sifat yang duduk pada zat. Kalau hak tadi hak masyhur, dia bukan sifat yang duduk pada zat dan dia tidak berhajat kepada pencipta. Waktu yang masyhurnya, sebahagian orang kata tak. Sebab apa? Sebab tak berhajat pada pencipta tu dah termasuk dalam sifat kidam, dah telah dinafikan dalam sifat kidam. Sifat kidam dah nafikan Tuhan tidak berhajat kepada pencipta. Maka satu sajalah madlul bagi qiyamuhu ta'ala binafsihi. Kalau di sana ditafsirkan satu sahaja, la jara huna ala taswiri adami qiyamihi ta'ala binafsihi biqaunihi yahtaju ila al-mahalli faqat kama huwa zahirun, maka akan berjalanlah di sini atas menggambarkan tidak berdirinya Tuhan dengan dirinya sendiri dengan keadaan dia itu berhajat kepada tempat sahaja, yakni berhajat pada zat sahaja sebagaimana zahir. Jadi kalau dia sana maksud satu, sini maksud satu, tapi di sana maksud dua, maka sini maksud dua taklah. Qauluhu sifatan yakumu bi mahallin wallahu a'lam.